Oi. Macam abang dia. Alamak. Nanti. Siapa lagi satu eh? Ambil. Siapa nak ambil? Aku dah dance lah. Dah dance. How much is it? 7-7 eh? Eh, bukan lari bukan dolar. Tapi ada... Ya, sky. Campak lagi, campak lagi. Saya demam makan. Oh, kena betul. Betul, gini dah apa saya dah. Eh, tapi cerit-berit ni boleh apa? Cerit-berit. Cerit-berit tak beri, unless kalau stomach flu. Stomach flu kan? Haa. Aku kawan-kawan apa kena, like, 15 minit dia. Dia pergi toilet tu, buang air. Aku masuk, kejap lagi aku muntah-muntah. Itulah, tolak-tolak ni.
Bukan dia, dekat anak dia.